Apa dia? Awak dengar suara saya ke? Dengar. Awak orang mana? Tanya saya ke? Tanya awak lah. Sebab awak tak pandang sini. Saya pandang saya kat tepi ni. Macam mana ni? Awak pakai telefon ke? Pakai apa ni? Saya pakai iPad. Oh. Betul. Okay, awak orang mana? Orang Perak. Kenapa? Macam kena interview polis lah ni. Saya tak ambil barang lagi. Ada tak boleh tanya ke? Ha, boleh. Tak takut. Habis kita nak borak macam mana? Okey. Tanya-tanya biasalah. Ui, ni awak duduk mana pun semua takut tu. Macam-macam gangster ke? Ha. Macam polis pun ada. Assalamualaikum. Awak ada buat live eh? Saya buat live TikTok. Aduh, malu lah saya. Aduh. Tak apalah, muka awak handsome. Handsome? Alhamdulillah. Wah, ya. Buat live TikTok berapa orang tengok? Segan lah saya. Sekarang tak ramai sebab saya live tadi. Lepas tu dia lag. Lag. Jadi lepas tu dia tak lag lah. Sekarang tak lag lah? Dia tak lag. Oh, nama TikTok? Dia macam tak relax. Nama TikTok saya. Malulah saya nak bagi. Awak live tu okey, tak malu ke? Saya tengok ya. TikTok, saya ada TikTok, saya buat TikTok. Awak main TikTok eh? Saya baru je main TikTok. Awak gila-gila ke? Tak percaya muka macam ni gila-gila ni. Weh, inilah. Boleh kot gelik. Dia tak tengok lagi video kita. Oish. Awak bagi jugalah TikTok awak. Nanti saya tak ada TikTok. Lagi tak ada video. Tadi kata gila-gila. Tipulah awak ni. Saya tengok perempuan gila lah. Saya baik saya tak gelik-gelik. Amira Anwar bagi. Awak buat live kat TikTok. Oh, yang ni awak tengah live eh. Malu lah saya. Itu kan awak tu. Takkan orang lain pula. Betul. Malu lah saya awak tengah live. Aduh. Macam mana awak buat live? Tak. Kawan saya streamer. Macam mana saya buat live? Dekat TikTok kalau kita ada 1000 followers kat atas kita dah boleh buat TikTok. Dah boleh live kat TikTok. Betul. Mantap ah. Awak buat konten apa dalam TikTok? Saya buat konten ni lah. Konten Ome? Untuk live. Untuk live ah. Kalau saya yang selalu yang konten tu. Kena tengok saya punya TikTok. Saya tengok dulu. Banyak random, mostly pasal perempuan lah. Saya tengok je. Hakim Ali ni. Siapa Hakim Ali ni? Siapa ni? Baiklah. Saya tengok je lah. Siapa Hakim Ali ni? Saya tengok TikTok. Ni TikTok dia. Konten. Baju dah tahu saya siapa Hakim Ali ni. Hakim Ali ni awak ke Hakim? Tak pasal lah awak panggil saya Hakim pula dah. Awak apa? Muiz. Ada orang lah tu tengok live. Sekejap, saya panggil kawan saya yang streamer tu lah. Siapa? Los! Kenapa dia orang sebut-sebut nama Hakim ni? Siapa Hakim Army ni? Korang nah, aku pula yang kena. Hakim Army siapa? Hakim Army tu siapa? Awak. Janganlah buka live saya kat phone awak. Sorry. Saya tengok. Sorry lah. Sebab saya masuk live ni. Memang saya screenshot. Saya bagi tahu family saya. Saya masuk live lah. Saya ingat. Kejap. Awak ni siapa ni? Saya nak tahu awak siapa. Mana saya tak tahu? Tempat awak naik, saya cakap dengan awak ni, viewer saya naik ni. Awak siapa? Ya, muka saya ni pembawa rezeki. Alhamdulillah. Sekarang berapa viewer awak? tadi awak masuk 17 kan? Tadi masuk 17. Sekarang ada berapa? 130 lebih. 130 lebih? Saya tak buat apa pun. Siapa ni? Hakim Army ni? Saya tak kenal lah. Saya kenal awak je kot. Saya Muiz. Boleh. Awak boleh kenal saya. Awak ada boyfriend belum? Belum. Ada orang sebut tau nama awak. Siapa nama? Muiz? Baik. Dia kenal saya kot. Mana dia kenal awak? Awak sering lah. Tak ada lah. Saya main Twitter. Saya live kat Twitter. Nama Twitter awak? Baiklah, saya dah bagi awak TikTok. Saya awak kena bagi saya. Okay, ni nama Twitter saya.
Mui striker. Sebab saya main striker. Mui. Ah, Kejap, kejap, kejap. Striker, Jadi, striker. awak awak umur berapa ni? Awak single ke? Macam tu eh, tanya eh. Macam tu eh. Oh, okay, nanti saya follow awak. Ah, Mui striker. Saya tak tahu je striker macam mana. Tu jadi stiker. Boleh awak, saya tahu, saya tahu. Macam ni je striker, je striker macam mana? Sial kau game. Okay. Je striker salah, jadi stiker mat. Tapi betul eje saya macam tu. Saya nak tahu. Saya nak tulis striker waktu kat Twitter dulu. Tak apa, mungkin awak gugup kot jumpa dia. Ah, gugup-gugup. Ayo, jumpa orang buat live. Jumpa orang buat live memang saya gugup lah. Nama awak siapa? Amira Anwar. Anwar siapa bapa awak? Panggil. Ya, nama bapa saya. Oh. Panggil saya Yaya je. Yaya, tak ada kena-mengena dengan Amira pun. Ya, awak streamer. Takkanlah streamer muka tak siap ni. Eh, muka awak elok masalahnya. Oh, elok lah. Oh, elok, elok. Kenapa saya tak dengan dia ni? Elok je muka aku. Elok, elok muka awak. Awak tipu saya ni. Awak tipu dosa awak. Oh, betul-betul. Awak orang mana? Saya orang, saya sekarang duduk kat Puchong, Selangor. Oh, polis ke? Eh, tak. Astaghfirullahaladzim. Oh. Sebab saya tanya awak macam saya polis ke? Tak, tadi saya tanya. Duduk mana? Nama siapa? Ha? Itu belum saya ada pistol lagi. Piu, piu. Kenapa belum tidur? Oh, biasa lah buat live kat TikTok? Tak, biasa. Dah baru start minggu-minggu lepas. Saya tengok sekali lagi lah. Saya tengok sekali lagi lah sebab sekejap lah. Wah, apa nama TikTok awak? Eh, yelah awak famous. Orang kenal awak. Awak ni tipu saya lah. FYP lah awak punya TikTok sekarang? Saya tak tahulah. Tapi awak famous. Laju gila lah TikTok ni. Macam tak ada delay tu. Eh, ramailah orang kenal awak ni. Takutlah saya. Dia orang tak ada kerja ke main TikTok tu? Cik selalu dia orang lepak Twitter saya. Oh. Oh, ada Twitter tak? Ada. Bagi lah Twitter awak. Sama namanya. Eh, salah. Amira Anwar. Tak sama. Ah, follow lah Twitter saya. Saya dah buat live kat Twitter. Sekarang? Ah, saya buat live tu kat Twitter. Patutlah. Kat awak ada berapa orang? 193 dah awak. 193 orang? Bapak. Kat saya ada 44,000 orang. Lagilah bapak. Ha, kita lepak Twitter lah. Lepak kat Twitter? Ha. Saya tak famous kat Twitter. Awak kena live kat Twitter. Eh, saya tak famous lah kat Twitter. Oh, awak, boleh... awak nak cakap awak famous lah kat TikTok? Ya Allah. Ha? Tak. Awak nak cakap awak famous lah kat TikTok? Wah, eh, kat Twitter saya tak famous guys eh. Tapi kalau kat TikTok, saya bukan mesej biasa. Aduh, Azim. Tak. Bukan. Ha? Tak. Bukan lah. Oh, umur apa? Cuba awak teka. 22, 21. Salah. Atas ke bawah? Bawah. Eh, atas. Uish, 23, 24. 26. Kenapa? Tak, nampak macam baru 20. Okay, biar saya teka pula umur berapa. Haa, berapa? Geng, umur dia berapa, geng? Sekejap saya tanya orang. Haa, tanya lah. Geng, umur dia berapa, geng? Tolong jawab sekejap. Ya, awak main game ya? Awak main game apa? Main mesin. Main judi. Eh, tak betul lah korang. Banyak sangat lah jawapannya. Saya tak tahu nak berapa. 25. 27. 27? Haa, kena. Muka awak nampak muda lagi lah. Muka nampak muda? Haa. Nampak muda. Alhamdulillah. Lambat. Air balik lambat. Memang nampak muda. Aduh. Bagus satu, alhamdulillah. Alhamdulillah. Seronok tak kalau buat live? Boleh lah sebab ada yang melayan saya. Ini saya tak sempat nak baca komen sebab awak masuk. Boleh buat income kan? Kalau orang macam orang bagi apa tu? Orang bagi orang gift kan? Bagi. Alhamdulillah, terima kasih bagi saya bunga ros. Bunga ros eh? Kat Twitter ni diorang tak boleh send bunga ros ke? Boleh kat Twitter ni? Aku ingat. Macam mana bagi awak bunga? Kena, awak dah famous kat Twitter. Awak famous pula. Awak kena pergi kat TikTok. Saya tak kejar benda tu.
Saya Habis tu cuba. kenapa? Saya cuba lah tengok. Macam mana nak beli, nak bagi kat TikTok. Saya pun tak sure kena bayar dekat single ke? Eh, janganlah aku nak belajar dekat situ. Yeah, saya nak cuba beli apa tu yang apa tu orang bagi tu gift tu. Sabar sabar. Okay, silakan silakan. Saya tunggu awak. Sabar sabar sabar. Saya nak bagi gift. Macam mana nak beli dia? Kena pakai top up ah. Ya kot. Ya kot kan? Boleh Kena pakai pakai boleh top pakai up ke? kad kad boleh? Boleh pakai kad. Mana telefon aku? Kuat. Sabar jap. Oh, eh tak ada rumah dia. Dia cakap 27. Bila dia scan dia apa dia tak kenal. Allah saja dia tak kenal. Mana? Awak ni. Ya Allah, terima Tu boleh bagi apa je duk. Terima kasih bagi saya gift. Oi, Terima kasih ada orang sekarang bagi aku gift dah. ni. Eh. Boleh bagi gift, boleh bagi gift tu. E-wallet Alhamdulillah, boleh ke? terima kasih. E-wallet eh, e-wallet sabar sabar sabar. Saya cuba, saya cuba. Terima kasih ya Allah. Macam Terima mana eh? kasih. Eh, seronoknya saya. Saya cuba eh, saya cuba eh macam mana Awak eh. ni memang pembawa rezeki lah. Saya cuba ya, saya cuba. Tu orang bagi sampai nasi lemak sampai 14 tu nah. Banyak nasi lemak dia, Mat. Ha. Eh, awak tipu saya eh. Twitter mana boleh live? Apa pula tak boleh? Allah dia sekat. Siapa yang sekat lo? Ada yang cakap tak boleh live? Tak update lah tu Twitter. Dia kata, dia orang kata awak selalu scam orang. Agak-agak lah saya pula scam. Wah, saya nak beli ni. Cuma nak beli lah. Aku nak hantar si lemak lah kat sini. Oh, ada wow, ada durian. Okey, nanti saya follow Facebook dia. Saya follow. Orang hutan. Banyak tu. Banyak tu. Ha, pergi dia. Oh, dia kalau give ni, kalau bagi nanti dapat duit lah. Eh? Banyak ni. Siap orang bagi love lagi ni. Apa-apa lah. Terima kasih, ya Allah. Terima kasih. Semoga dia murahkan rezeki. Coklat lah. Apa nama TikTok? Saya sumpah saya tak kenal dia, minta maaf ya. Awak ni ramai sangatlah orang kenal awak. Eh, dia like ke? Oh tak, bodoh mata berkelip. Saya dah give up lah tadi. Berapa lama awak buat live? Buat live tu? Dia beri aku apa? Lebih mata saya berkelip tadi tu. Celah dia. Dia dah jadi lah. Dia cuba awak nampak. Dia dah jadi lah. Betul lah orang kata awak suka scam orang. Awak scam saya sekarang. Saya live kat TikTok. Saya live kat TikTok kak. Apa nama TikTok awak? Saya cari nama TikTok saya. Saya fikir balik. Apa nama TikTok aku? Aku buat TikTok ni. Ya Allah, terima kasih bagi saya gift. Ni, Syed Nazrin. Terima kasih. Syed Nazrin, TikTok saya. Nak jumpa tak? Dia punya nak menipu aku. Apa lu Syed Nazrin tu kawan saya duduk bawah tu. Saya panggil dia Luz. Dia kelakar dia buat TikTok. Saya tahu dia. Saya kenal dia. Syed Nazrin tu? Ya. Terima kasih bagi saya. Eh, macam mana awak nak tukar macam gift tu kan? Awak saya nak tanya macam mana yang gift tu awak nak tukar bagi jadi duit? Saya tak sure. Saya baru dapat gift sebanyak ni. Oh. Sebelum ni ada dapat tapi saya belum dan tahu. Dan dia ke syarat-syarat dia kena ada berapa gift baru boleh tukar jadi duit? Tak sure. Tak sure? Saya baru main. Baru main minggu lepas. Oh. Mantap. Ada orang bagi gift lagi? Seronok pula aku tengok orang live. Kenapa eh? Ada. Oh, ramai. Sama. Mungkin sebab awak kot. Saya live kat Twitter ada 5 orang tengok. Awak ramai tak boleh lah. Tipu saya. Orang cakap 4.8 tadi. Tadi tau. Tadi. Sekarang tantah 5. Like, awak punya viewers. Seronok dah aku tengok orang live. Macam banyak. Saya live saya Allah, sendiri pun saya tak tengok. Terima kasih. Oh, ada 300 view dia. Yo. Sebab awak lah. Ini saya tunjuk lah. Nampak awak eh. Kat atas tu ada 299 orang ke set. Awak view awak paling tinggi berapa orang? Sebelum ni tak sampai 300. Tak sampai 300. Zek 1000 tak leh 1000. Ni saya tengah cuba dah ni. Oh tengah bagi jadi 1000 viewer. Saya setiap hari saya live. Fuh 300 viewer famous juga awak ni. Ya awak pilih saya.
tak famous ke 300 susah kot. Awak pilih saya ke ni? Janganlah. Apa yang beli ni? Awak lagi ramai masalahnya. Lepas tu kenapa? Awak tengah live dekat Facebook kan? Twitter. Apa susah sangat Twitter tak boleh? Awak kenapa marah-marah ni? Dah tak faham. Apalah, jumpa lagi lah. Amira Anwar. Terima kasih banyak-banyak. Alright. Terima kasih untuk gift-gift ni guys. Ada orang bagi gift tak? Eh, tolong-tolong bagi gift ya. Aku nak cakap terima kasih ya. Ada siapa boleh bagi gift kat dia nak cakap terima kasih? Tengah tunggu gift ya. Awak punya viewers dah 5.2 kan? Ah tu tu tu. Nampak Syarizad. Thank you Syarizad. Muhammad, Aika Bani, Izujo, Little baiklah Syia. Ya Allah, korang terima kasih. Terima kasih awak. Baik tu. Wah, awak bagi nasi lemak banyak guys eh. Aduh. Ya Allah, terima kasih awak. Baik tu. Banyak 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 banyak. Banyaknya gift awak dapat. Awak lah punca. Baiklah, awak pergilah sembang dengan diorang. Okay, jumpa lagi. Okay. Amira Anwar. Terima kasih awak. Alright, semoga murah rezeki. Okay. Alright. Aku yang cakap terima kasih kat dia tu. Terima kasih tu. Khairul Anwar, baik tu. Pin ID TikTok dia, Kim. Amirul. Eh, Amirul pula. Amira. Amira Anwar. Baik tu dia tu. Cakap elok. Tapi aku tengok dia macam... macam polis pun ada. Siapa nama? Takut bodoh aku. Duduk mana? Zafarul Ashram, masih bos.